D4. Knight F6. C4. G6. Knight F3. Bishop G7. E3. Castle kingside. Bishop E2. D6. Knight C3. E5. D takes E5. D takes E5. Knight takes E5. Queen E7. Knight F3. Rook D8. Queen B3. A5. Castle kingside. A4. Knight takes A4. Knight E4. Knight D4. Knight C6. Knight takes C6. B takes C6. Bishop F3. Bishop F5. C5. H5. Queen B4. Queen E6. Bishop D1. Bishop E5. F3. Queen E7. Queen E1. Knight takes C5. Knight takes C5. Queen takes C5. A4. Rook AB8. Queen F2. Queen A5. Rook A3. Queen C5. Rook A1. Queen A5. Rook A3. Queen C5.